بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي اما بعد Alhamdulillah thumma alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat serta limpahan kurnia daripada Allah dengan izinnya pada malam yang berbahagia ini kita sambung pengajian kitab Bahrul Madhi iaitu kitab yang dikarang oleh Syekh al alamah Idris Al-Marbawi rahimahullahu taala merupakan ulama Melayu Nusantara yang sangat terkenal yang mana dia meringkaskan Sunan Termizi ini dengan hadis-hadis yang tertentu tidak mengulangi hadis itu dan beliau mensyarahkannya dengan panjang lebar. Ini tanya sangat makruf dan sangat bermanfaat. Maka tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, maka elok kalau kita mempelajari kitab ini yang mana kita ambil daripada juzuk yang ke-7 dan ke-8 hadis-hadis berkaitan dengan ahwal syakhsiyah bab keluargaan. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, dirahmati Allah Ta'ala pada hadis yang lalu iaitu cerita tentang kepentingan kalau ada uh, lelaki yang baik agamanya, yang baik ibadahnya dan akhlaknya, maka kahwinkanlah dengan anak kita. Maksudnya, kahwinkanlah anak kita, cari yang jodoh anak kita ini iaitu uh, lelaki yang beragama, lelaki yang berakhlak. Hmm, ya, tetapi kalau dipilih selain daripada agama selain daripada uh, apa selain daripada akhlaknya maka akan membawa kerosakan di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala kenapa kalau kita kawinkan anak kita dengan lelaki yang tak ada akhlak yang tidak ada agamanya tak sembahyang maka dia akan memberi impak yang sangat buruk pada keluarga anak perempuan anda pasal apa dia akan jadi bapa jadi suami yang tidak bertanggungjawab kenapa lama-lama kelamaan nanti yang mana kalau kita lihat anak perempuan kita tu wal ayatubillah jadi tak beragama pula pasal apa terpengaruh dengan suami dia nampak tak mula-mula pakai tudung lama-lama tak pakai tudung seperti mana pernah saya ceritakan dulu ya ada kawan isteri saya tu sama-sama belajar universiti dekat universiti UTM tu tudung labuh tudung labuh ya lepas tu kahwin dengan mak saleh duduk sana tuan-tuan dah tudung labuh hilanglah betul sangat sangat menyedihkan tuan-tuan dan puan. Bukan nak buka aib, saya tak sebut nama siapa. Kalau sebut khasal uh, uh, isteri kawan isi saya belambak ramai, uh, tak boleh nak mungkin nak cari. Ya, pandai pandailah bab ini kita nak ambil ibrah, kita nak ambil pengajaran daripada apa yang berlaku di sebalik mereka yang tidak apa ni? E uh, dalam erti kata ia merupakan satu tamparan ataupun satu perkara yang tak sepatutnya berlaku dalam buku bumi Allah dan bukan saja dia memberi pengaruh pada istrinya saja tetapi ia juga memberi pengaruh kepada anak-anak dia nanti cucu-cucu kita nanti kalau kita pilih bakal menantu yang tidak beragama ya ha juga persoalan bila kita tanya tu adakah cukup kalau kita memilih atas faktor agama saja boleh ke macam tu ha, ya dia kena juga kita fikirkan dari segi sudut uh, rasionalnya juga. Rasionalnya dari segi sudut apa tuan-tuan? Rasionalnya apabila kita pilih seseorang itu mestilah daripada kalangan orang yang beragama tetapi boleh juga dalam bab benda yang lain. Alba'ah kemampuan. Ada juga orang yang beragama tapi dari segi sudut kemampuan tak ada. Kerja tak ada pun tak ada juga. Ya. Nah, jadi kata agama tidak mencukupi tetapi dari segi sudut kemampuan juga cukup cuturut di titik berat oleh Islam. Kalau tidak macam mana Nabi kata faman istata'a minkumul ba'ah. Siapa berkemampuan. Maka akhlak dengan agama itu penting. Maka suami yang mampu juga perlu penting. Ha, ya. Ha, janganlah tak bekerja, ha, janji akhlak baik tak juga. Ha, kita kena cari yang bekerja, yang berkemampuan, ya, berakhlak dan ramai kat luar sana tuan-tuan. Ya. Tak semua lelaki trash. Kalau lelaki trash, perempuan pun trash juga. Ha, maksudnya dua-dua ada lah. Tak ada yang baik, ada yang jahat. Betul tak? يا، ضرب أبو بني رحمتي الله سبحانه وتعالى كتاب أبي شيخ حديث الرشية بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبالعلوم في الدارين عن جابر بن... بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن المرأة تنكح على دينها ومالها وجمالها فعليك بذات الدين Taribat yadaka Hadithun hasanun sahih Baik Daripada Jabir bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala innal mar'ata sesungguhnya ya bahawasanya perempuan dinikahkan atas ugamanya dan hartanya dan kecintaannya maka lazimkan dengan yang mempunyai ugamah jika tidak, apa apa tangan engkau. Oh ya. Baik itu ini maksudkan dalam hadis Nabi SAW. Nabi kata apa? Wanita ini dinikahi dengan tiga perkara. Dalam riwayat empat. Ya, dalam hadis ini sebut ada riwayat tiga dan ada disebutkan empat. Tapi paling banyak tiga. Pasal apa? Agamanya, kecantikannya dan begitu juga hartanya. Nampak tu? Ini kebiasaan. Nabi sebut kebiasaan. Dalam riwayat lain Nabi sebut tun ka ulmaratu li Wanita itu dinikahi kerana empat perkara. Kebiasaannya. Kalau kata kenapa kamu kawin dengan perempuan ni? Ha, salah satu daripada empat perkara ataupun lebih. Ha, maksud hadis ini bukanlah kata nikahilah perempuan kerana kecil. Tidak. Nabi tak semua perintah kena kumpul empat-empat. Tidak. Ya. Nabi kata kebiasaan wanita itu dinikahi kerana empat perkara. Iaitu Nabi menceritakan realiti yang berlaku. Ha, itu dia. Ya, Ada macam-macam karina. Orang memilih jodoh dia sendiri. Ada dia tak pandang agama tapi pandang kecantikan. Ha, Nabi kata, Tun arba'in Wanita itu dinikahi empat perkara. Lijama liha kerana kecantikannya. Agama ke miskin yang penting cantik. Ada juga disebutkan Lima liha kerana hartanya. Muka rabak, muka pecah longkang pun tak apalah. Yang penting hartanya banyak. Ha, nampak tu? Wali hasabihah. Atau disebabkan keturunan. Ini anak-anak datuk. Anak bangsawan, anak raja. Tak apalah kalau kahwin tak cantik pun. Tapi kahwin dengan puteri raja. Keturunan hebat abad Ataupun kahwin dengan datuk yang jutawan. At least aku tak adalah kaya. Kalau kahwin dengan mereka, insyaAllah. Kahwin dengan gadis ini, aku jadi kaya. Nampak tak? Nampak ha, tak? Jadi... Nabi kata itu tiga walidiniha disebabkan agamanya. Tak cantik pun tak apa. Ya, harta tu tak ada. Ya, ataupun keturunan biasa-biasa saja yang pekerja buruh ke kerja makan gaji ke gaji tiga angka, empat angka tak sampai lah tiga ribu dan sebagainya. Tetapi agamanya bagus. Agama macam mana? Agamanya maksudnya penghayatan agamanya. Sembahyang, jaga halal haram, ketakwaannya. Begitu juga akhlaknya juga. Akhlak jaga. Ada orang dia semayang bagus tapi sepak kepala orang punya dahsyat. Kan ingat tak masa zaman PKP PKPP masjid dah start buka. <coughs> ada seorang buat Allah ni dia kena langgar dengan seorang. Dia sepak orang tu. Sembahyang bagus berjemaah tapi dari segi sudut akhlak tak ada. Ya? Maksudnya agama-agama termasuklah akhlak kena ada juga. Dan ada lelaki agama akhlaknya bagus. Bagus tuan-tuan. Ya? Kalau pergi duduk dekat England Masalah ni akhlak bagus. Akhlak ni dia layan kita ni tuan. Saya pernah kerja cleaner dekat England cuci tu. Bos tertinggi tu panggil saya, hormat saya, buatkan kopi tu jangan main-main. Dia -main. ya, kebetulan kita kat kerja kat topi, dia buatkan kopi tu. Kopi Mak Saleh tu satu, dia punya gula tu satu sudu kecil lah. Minum pahit lah. Tapi dah biasa takpelah, bula -bula lah. tak apalah. Gula-gula ya, tu. Ketalan je lah. Nampak tak? duduk borak kita 2-3 minit dia tanya macam mana. Oh tu lah kita pun dapat berlatih bahasa Inggeris. Akhlak baik tapi agama tak ada bukan Islam dia kena agama dan kena akhlak. Ya, maka Nabi kata di sini kalau kamu tak pilih agama taribat siada maka kamu akan papa, tangan kamu ni akan berpasir. kamu akan malam. Nampak tak? Ya kalau kamu pilih agama kamu beruntung. Ha, nampak tak? Maka di sini tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ya maka disebutkan dalam hadis ini tentang adat ataupun kebiasaan wanita itu dinikahi empat perkara. Ya macam-macam ragam orang pilih bakal isteri dan bakal suami. Sama juga dengan uh, suami. Ada yang fikir pasal dia handsome. Tak ada duit pun tak apa. Tapi muka K-pop, oh jadilah ya tak? keturunan anak-anak datuk, anak menteri dan sebagainya, anak sultan. Oh, ya? Tak handsome pun tak apa. Perut ke depan tapi duit banyak. Oh nampak tu. Disebabkan dia punya agamanya bagus. Gaji taklah besar mana tapi mampu untuk tanggung tapi dari segi sudut hartanya daripada segi sudut kewarakan dan agama dan akhlaknya bagus. Ha, ah, ini ini yang Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita buat macam tu. Pasal apa? Untuk mendapatkan keberkatan perkahwinan. Pasal apa? Untuk mendapatkan kebaikan perkahwinan yang mana dengan atas dasar agama ini kita akan memakmurkan muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Berbalik kalau kita pilih selain daripada agama, maka dia akan merosakkan muka bumi Allah melahirkan keturunan-keturunan yang tidak berakhlak keturunan-keturunan yang tidak beragama ataupun yang tidak mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala wal iazbillah kita minta jauh daripada Allah supaya menjauhkan anak dan isteri kita daripada perkara-perkara yang tidak diingini seperti ini jadi alam kata ustaz ya kalau dah cari perempuan yang beragama dan cantik boleh tak oh, itu bonus Nabi kata utamakan agama bukan tak boleh cari yang cantik. Nak cari yang cantik boleh tapi yang beragama dan berakhlak. Nabi kata tak salah tapi eh. tak larang pun nak cari kerana hartanya. Ada nas tak Nabi kata jangan kahwin disebabkan uh, kekayaan semata-mata. Ha, itu tak boleh. Ha, tapi di, itu kekayaan, kecantikan, keturunan itu sekunder ataupun perkara faktor yang kedua, ketiga. Tapi utama agama. Ya. Ha, jadi kalau pilih yang beragama kebetulan cantik. Ya Allah, prima dona cantik sungguhlah. Ya Allah. Ha, nampak tu? Ya. Ha, maka ini akan menyebabkan dia itu memberi kesenangan pada suami dia. Dahlah cantik, berakhlak pula tu. Dan berharta pula kebetulan kaya. Dia pun tak kisah kahwin kita miskin. Nampak tak? Maka kafak tu tak kisahlah. Masalah apa? Dia reda. Dan nikah dia pun tak apalah bang. Abang tak payah beli rumah. Saya beli rumah. Apa tu kerja abang beli duit dapur yang rumah saya beli. Kita sama-sama duduk rumah ni. Wah oh, senang. Alhamdulillah. Itu rezeki akhlak baik. Betul tak? Bukan larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita berlaku macam tu. Ya. Baik ada satu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai tambahan ya. Bukan dalam Bahrul Madi tapi tambahan hadis yang diriwayatkan. Ya. Uh, diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah rahimahullahu taala dalam sunannya. Dia kata la tatazawwajun nisaa li husnihinna fa asa husnahunna Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat yang disebutkan ini riwayat diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yang Nabi bersabda janganlah kamu menikahi wanita-wanita itu kerana kecantikannya. Maksudnya Jangan nikah semata-mata kecantikannya. Ha, nampak tak? Ya, bukan kata tak boleh, boleh kecantikan. Ulama tak ada berkata haram ya, boleh tapi utamakan agama. Kenapa Nabi kata jangan pilih wanita ataupun nikahi wanita semata-mata kecantikannya? Nabi kata fa aslah husna husnahunna ayyurdihinna. Kemungkinan kecantikan mereka akan menyebabkan memburukkan sikap mereka. Masalah apa? Sebab banyak kes ni tuan-tuan ya. Kalau kita tak handsome kena dapat isteri yang handsome. Maka kecantikan itu akan memburuk akhlaknya. Sebab itu tuan-tuan kalau buka dalam kitab-kitab fik fikah madhab syafi'i ya, terutama kitab-kitab fiqh yang dikarang oleh mutakhirin ulama syafi'i, mereka mengatakan bahawa makruh menikahi wanita yang terlalu cantik. Macam mana kita nak tahu terlalu cantik? Lelaki semua tengok cantik kata semua cantik tak ada kata oh cantik sungguh prima Dona lah makruh pasal apa sebab biasanya wanita yang terlalu cantik ni disombong bila dia sombong dia akan menyombong pada suami dia bila dia menyombong pada suami dia tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala akan menjebakkan dia berderhaka pada suami dia pandang rendah dan sebagainya ya sampai kata awak ni bukanlah handsome saya ni cantik tau walaupun saya ni janda ramai nak kejar saya dia kata saya ni cantik tau kalau saya tak kahwin dengan awak saya kahwin dengan datuk Ya harta ha, dia dia sombong macam tu. Itu yang Nabi kata kemungkinan kecantikannya itu akan menyebabkan dia itu akan memburukkan perangai dia, akan menjelikkan dia, itu menjelikkan perangai dia, itu bahaya. Ya, sebab itulah kalau nak kahwin yang cantik pun kahwin yang beragama. Nampak tak? Ada orang jumpa saya ustaz, saya kahwin yang cantik semayang bagus tapi berkira kedekut sungguh. Nampak kerja nak kerja, tapi kita mengharapkan kerja dia dia dapat membantu ekonomi kita tapi tak bantu baik ekonomi kita. Dia berkira duit duit disimpan. Ya, oh, tapi habis dia tala duit dia semua. Itu nak macam mana? <laughs> kan? Ya, macam mana ustaz nak kata? Ah cakap dengan dia saya suruh awak bekerja ni untuk membantu ekonomi keluarga. Ya, bantulah saya sikit gaji bukan besar pun gaji 3000 nak bayar rumah jadi saya pun tak adalah lah duit nak bayar kat mak saya. Tolonglah bayar, -bayar separuh. Kata tak nak juga. Okey kalau tak nak saya bagi dia satu tips. Isteri berkira lah kan. Okey boleh. Sebab alasan awak, awak kata nafkah itu adalah tanggungan suami. Semua suami adalah tanggung. Nampak tak? Okey. Baik. Yang awak bekerja ni adalah izin suami. Ya. Tanggungjawab suami tanggung semua keperluan isteri. A sampai Z. Nampak? Okey. Baik. Dan isteri bekerja atas keizinan suami. Dan apakah tanggungjawab isteri? Tanggungjawab isteri mentaati perintah suami. Dan melayan kehendak suami. Melayan maksudnya keperluan seks suami. Dan menjaga keperluan rumah ni tuan-tuan. Itu disebutkan dalam kitab tafsir berdasarkan hadis-hadis yang sahih. Baik, dia kata. Okey, saya tanggung semua makan, minum, gaji tak besar tapi makan apa yang ada. Tak boleh tiga lauk, makan dua lauk. Nampak tak? Rumah sewa tak mampu nak beli sebab awak tak nak bantu tolong. Ya, Tapi dengan syarat, kalau saya tanggung semua, awak kena laksana tanggungjawab, awak kena berhenti kerja. Saya cakap macam tu. Ya? Eh boleh ke saya suruh bini berhenti kerja? Boleh. Itu hak kamu. Sebab dia bekerja tu dengan izin kamu. Tapi kenapa saya nak suruh berhenti? Awak kenakan dia balik sebab apa kena kot? Asalnya suami izinkan isteri bekerja sebab nak bantu ekonomi keluarga. Tapi kalau dia tak nak bantu, dia simpan duit dia suami. Ya. Yeah. Sampai Ustaz, saya pergi uh, kedai. Dia pergi kedai beli lauk. Tak sebab masak. Balik dia claim dengan lah saya. Tadi dia belanja makan RM30 naik bayar balik. Nampak tu? Allah pakai. Eh, tetang ajar awak Dia kata. Okey macam tu. Saya bayar semua sekali apa ikut yang ada makan apa yang ada kalau duit habis tu makanlah nasi dengan ikan masin ke apa Tapi awak kena berhenti kerja Eh mana boleh macam tu eh hak saya Awak kata hak awak saya nak tanggung semua sekali itu hak awak Ya saya tanggung semua sekali saya jalankan tapi hak saya saya berhak nak suruh berhenti kerja nah, Jalan kata menjawab dengar cakap suami Oh dia tak puas hati dia marah macam tu Okey kata tak nak berhenti kerja ya kompromi lah sikit. Bagilah duit api, duit air. Saya pun nak bagi mak bapak saya duit. Jadi, taktik yang saya ajar ni tuan-tuan lepas dia saya, Ustaz. Alhamdulillah menjadilah Ustaz. Isteri saya pun dia takut uh, kena marah, kena lanat malaikat tak ikut cakap saya. Dia tak nak berhenti kerja. Dia bagi jugalah. Alhamdulillah. Dia tak bagi sepenuhnya pun. Alhamdulillah. Dia bagi sikit-sikit. Jadilah Ustaz. Oh, Alhamdulillah. itu macam tu ya. Dia kena kompromi lah ya kalau dah suami izin bagi kerja tu bantu-bantulah suami kalau memang suami dah jutawan dia kerja nak isi masa lapang lain cerita lah tapi kalau suami tu gaji lebih kurang macam dia dah bercinta bila berkahwin lupa yang janji apa semua tu janganlah macam tu ya tak eh ya, datarlah bapa ni rahmatialah Allah Subhanahu wa taala maka di sini penting kalau kita fikirkan sebegitu supaya apa sama-sama ada win-win situation ada kebaikan bersama dekat situ baik kita sambung pada hadis Nabi kata jangan kahwin wanita sebab kecantikannya pasal apa takut kecantikannya akan memburukkan perangai dia seperti dillah kesombongan dan seumpamanya dan Nabi SAW menyatakan lagi wala tuzawwijuhunna li amwalihinna dan janganlah kamu menikahi mereka yakni perempuan-perempuan disebabkan harta-hartanya. Harta-hartanya apa kekayaannya? Maksudnya kamu tak pilih dia kerana agama tapi pilih dia kerana kekayaannya semata-mata. Nah, baik. Sedap apa? Nabi kata fa'asa amwalahum ayutrihinna. Ya. Me kemungkinan harta-harta mereka iaitu harta-harta isteri yang kaya itu akan menyebabkan dia melampaui batas. Nampak tak? Sama juga kesombongan lah sebab dia kaya. Kawin dengan suami yang miskin akan menyebabkan dia sombong. Sebab itu dalam Islam dia ada kafa'ah fizot ataupun ada sekufu. Ya? Dalam hadis Nabi kata dikahilah wanita yang sekufu dengan dia. Pasal apa? Yang kaya kalau wanita kaya kawinkan juga dengan lelaki yang kaya. Kalau lelaki yang wanita yang bergaji besar, berpendapatan besar, kawinkan juga dengan lelaki berpendapatan besar. Ya, wanita yang bangsawan Quraisy dan seumpamanya nikahkan juga dengan bangsa Quraisy. Lelaki yang perempuan yang beragama soleh juga kawinkan dengan lelaki yang soleh dan ya, apa dia? Jadi lelaki yang berakhlak begitu juga. Lelaki yang uh, perempuan yang tidak ada aib, tak ada cacat celah, kawinkan dengan lelaki yang tidak ada cacat celah. Ya, standing dengan dia. Pasal apa? Untuk mengelakkan Uh, rumah tangga cuba berkecai. Kalau lelaki dikahwinkan dengan perempuan, iaitu perempuan dikahwinkan dengan lelaki yang tidak sekufu, perempuan kaya dikahwinkan dengan lelaki miskin, takut-takut nanti kekayaannya itu akan menderhaka pada suaminya. Bila dah bergaduh, ya, ah, pasal apa ni awak adalah miskin, awak kahwin dengan saya itu mening, apa, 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 di tepi gantang. Ya, mening di tepi di gantang, maksudnya menumpang kekayaan saya itu akan menderhaka itu. Itu kan nama dia sebagai satu eh uh, kuang haja ataupun satu benda yang tak sepatutnya berlaku tak sepatutnya di diujarkan oleh isteri ya, maka sebab itu kafah itu penting sama sekali tuan-tuan -kan, ya baik nabi kata walakin tuzawwijuna ala al-din maka kahwin inilah dia iaitu wanita disebabkan agamanya wali amat, wala amatun sauda kharma zatud din afdal mai nah, ada wala amatun sauda ukhra zatu dinin afdal nabi kata sesungguhnya hamba perempuan yang berkulit hitam yang rambut kerinting itulah yang lebih afdal maksudnya walaupun kulit hitam walaupun rambutnya taklah lurus yang macam kata berkerinting ni tuan-tuan macam Maggie ni rambut yang tak boleh nak dibelai ya tapi akhlaknya bagus, agamanya bagus. Itu lebih baik daripada wanita yang berharta dan berkecantikan tapi akhlak tak bagus. Tuan-tuan kalau kita tengok drama, banyak sekali cerita yang disebutkan. Eh cerita yang cerita pasal apa? Bagaimana lelaki kahwin dengan anak orang kaya. Ya, lalas bercerai juga bergaduh dia buat isuami dia macam tak ada harga langsung. Nampak tak? Ha, ini ini kesannya. Ya, sebenarnya drama tu walaupun banyak yang marah tapi ada hakikat cerita pasal realiti tuan-tuan. Nampak tak? Ya tapi kita tak nafikan. Ramai juga wanita yang kayu, yang cantik tetapi beragama. Ya betul. Dapat nasib lah. Alhamdulillah. Itu kita kata. Nabi kata utamakan agama. Lepas agama nak cari yang cantik ke apa? Kecantik lah. Cari lah sampai gunung ledang yang keempat-empat ada. Maksudnya apa? Cantik ada, agama ada, uh, harta ada, keturunan ada. Oh, susah lah cik kan? Tapi kalau ada Ya. Baik, hadis ini Hadis riwayat Imam Ibn Majah Rahimahullah Ta'ala Baik, satu lagi daripada serina Anas bin Malik Radiyallahu Anhu ya, Riwayat daripada Imam Tabrani Walaupun hadis ini daif, tapi boleh kita gunakan sebagai Tarhib wa tarhib sebagai galakkan Ya, ataupun untuk kita berbahasa pada ya, Hadis daif boleh beramalkan Selagi mana tidak berkaitan dengan akidah dan uh, Berkaitan dengan hukum agama Jadi hadis daif kita bacakan juga Tapi bagus untuk ambil manfaat Yang mana hadis daif yang kita nak bacakan ini uh, uh sanadnya dhaif ya, seperti mana disebutkan oleh al Imam Al-Iraqi rahimahullahu taala tetapi uh, dari segi sudut maknanya sahih baik apa kata dia daripada daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Nabi sallallahu alaihi wasallam kata man tazawwaja imra'atan li 'izziha lam yazidhu Allah illa dhillan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang mengahwini perempuan disebabkan kemuliaannya ha, ya maka Allah akan tidak akan menambahnya apa-apa melainkan penghinaan nampak tak nikah bukan disebabkan dia tu beragama tapi sebab dia termulia mulia disebabkan kecantikan orang duk puji dia ataupun mulia disebabkan keturunan anak datuk bangsawan dan sebagai orang duk puji dia dia kejar yang tu ya ataupun dia bernikah disebabkan kemuliaan harta wanita itu Nampak tak? Maka di sini tuan-tuan, Nabi kata Allah tidak akan menambah apa-apa padanya kecuali penghinaan. Betullah. Ya, dia jadi hamba kekayaan pada isteri dia. Menjadi hamba kecantikan pada isteri dia. Takut hilang isteri, sanggup diderhakai, sanggup ditengking oleh isteri sendiri. Nampak tak? Maka nampak tak penghinaan kat situ. Ya. Ha nah, kalau dia pilih isteri yang beragama ataupun suami yang beragama, dia tahu dia tidak akan menghina dirinya. Palah keagamaan yang ada pada pasangannya itu akan mengangkat martabat dia, meninggikan martabat dia. Nampak tak? Di sisi Allah. Bayangkan kalau isteri yang beragama, suami yang beragama, apa dia buat? Kalau kita lambat semayang, dia tegur, bang dah semayang dah. Subuh kita lambat bangun, bang bangun subuh, bang. Bang, dah bayar zakat ke belum? Nampak tak? Dia menambahkan kemuliaan kita di sisi manusia dan di sisi Allah SWT tinggi darajat di sisi Allah. Tapi orang yang kaya disebabkan cantik maka akan mendapat penghinaan. Ya, awak tu siapa? Awak buruk. Ya, awak tu miskin. Apalah sangat. Oh, nampak. Penghinaan Allah bagi dia penghinaan. Dan Nabi SAW menyatakan lagi وَمَنْ تَزَوَّجَ لِمَالِهَا لَمْ يَزِدْهُ اللَّهُ إِلَّا فَقْرًا Ya. Sesiapa yang berkahwin dengan wanita disebabkan kekayaannya maka Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan menambah kecuali kefakiran Allah takkan tambah kekayaannya. Allah akan menambah kefakirannya. Kefakiran apa? Kefakiran well, boleh ditafsirkan sebagai kefakiran maksudnya tak ada berkat. Bukan harta dia pun. Dia kahwin bukan disebabkan kerana Allah tapi kerana harta nak kaya. Tapi hakikatnya bukan harta isterinya tetapi kefakiran yang dia dapat. Kefakiran akhlak, kefakiran bertakwa. Pasal apa nak kejar harta dan sebagainya. Ya. Begitu juga disebutkan dalam hadis وَمَنْ تَزَوَّجَ لِحُسْنِهَا لَمْ يَزِدْهُ اللَّهُ إِلَّا دَنَاءَتَنِ Maksud siapa yang berkahwin dengan kecantikan seorang perempuan, Allah tidak akan tambah melainkan penghinaan. Nampak tak? Sebutkan. Ya, kita kahwin dengan perempuan yang terlalu cantik, maka dia berlagak dengan kecantikannya itu menyebabkan dia boleh hina suami dia. Nampak tak? Ya, tapi kalau dia kahwin kerana ketakwaan, bukan kekinaan, kemuliaan ni Allah beri kepadanya. Begitu juga tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan man tazawwaja imra'atan lam yurid biha illa ayyughdha basarahu wa yuhsina farjahu wa yasila rahimahu barakallahu lahu fiha wa barakalaha wa fihi rahu ibn Hibban hmm, ayat juga baik disebutkan dalam hadis ni sesiapa yang berkahwin dengan seorang perempuan yang mana dia berkahwin dengan perempuan itu Dia tidak mengkehendaki Melainkan untuk menjaga mata dia Ya Dan menjaga kemaluannya Dan untuk menghubungkan tali silaturrahim Maka Allah akan memberi barakah kepada dirinya dan istrinya Dan begitu juga memberi keberkatan ke atas dia dan istrinya Nampak tak? Ya dia kahwin bukan disebabkan kecantikan. Dia berkahwin bukan disebabkan apa harta dan bukan dengan kemuliaan keturunannya. Tetapi dia pilih berkahwin dengan perempuan itu untuk agama, untuk menjaga dirinya supaya tidak berzinar. Ya, supaya tenang beribadah. Macam beribadah dok tu ingat seks saja kan, tapi kalau bila ada isteri itu, ha, maka akan dilepaskan kehendak fitrahnya itu tuan-tuan so maka akan tenang dia akan beribadah makin kuat beribadah dengan isterinya ada yang soleh ya lagi dah ada pos lagi sebagainya lah ya dan dia berkahwin untuk menghubungkan tali silaturrahim dia kahwin dengan perempuan ada bawa-bawa bercang hmm, katakanlah saya berkahwin dengan uh, tiga pupu saya hmm, jauh lah atuk saudara saya ada ada anak ada jauh kan tapi cabang samalah kahwin untuk hubungan tali silaturrahim dah jauh dah hampir lupa susu galur tu tapi kahwin disebabkan untuk menghubungkan tali silaturahim agama ya maka Allah bagi berkat pada dia pada dia dan isterinya nampak tak dalam hadis ni sebutkan bahawa kahwin kerana agama ada berkat berkat apa berkat tu luas pemahamannya ataupun pemaklumannya ataupun maknanya maknanya dari segi sudut apa segi dari segi sudut keberkatan itu sendiri rezekinya berkat pada anaknya rezeki pada ialah keberkatan dan bermacam-macam lagi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ya ha, jadi inilah disebutkan hadis riwayat Ibn Hibban dan Imam Tabrani ini sebagai satu kebaikan satu benda yang perlu kita anggapkan ia adalah satu perkara yang perlu kita tetik beratkan kan? supaya apa supaya kita tidak terjebak dengan perkara-perkara yang boleh merosakkan diri kita merosakkan keluarga kita dan merosakkan keturunan kita dan seumpamanya. Baik kita baca hadis yang seterusnya wa anil mughirah bin syu'bah annahu khataba imra'atan fa qala an sallallahu alaihi wasallam undur ilaiha fa innahu ahra ayyudama bainakuma ya daripada al mughirah bin syu'bah bahawasanya telah meminang ia akan satu perempuan maka sabdanya nabi sallallahu alaihi wasallam lihat olehmu kepadanya maka bahawasanya lebih baik bahawa berkekalan kasih antara dua kamu hadisun hasanun ya ha, baik tuan-tuan dan -tuan, puan rahmati Allah Subhanahu wa taala izinkan saya nak minum air kejap bismillah Minta maaf tekak kering terpaksa basah dengan tekak juga. Baik. Hadis ni asalnya uh, dalam riwayat Tirmizi ada dalam riwayat uh, uh, Muslim pun ada, dalam riwayat Bukhari pun ada. Kisah ni ada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namanya Al-Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu. Dia kata pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia sudah meminang seorang wanita. Ha, hmm, ya. Dan bila dia meminang seorang wanita ni tuan-tuan, Maka Nabi kata, kamu dah tengok ke belum? Ha, Nabi seolah macam dah tahu Nabi nak mengajar para sahabat dan Nabi dapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, Al-Bugaira bin Syakbah ni dia belum melihat lagi. Dia tak melihat lagi bakal isterinya. Maksudnya dah meminang nak berkahwin tapi tak lihatnya. Maka Nabi kata, lihat padanya. Sesungguhnya ini lebih baik untuk mengekalkan kamu berdua. Mana nampak tak? Ya lihat Nabi kata jangan tak lihat pergi tengok muka dia. Ya? Pergi tengok muka dia, ya dalam riwayat tengok tapak tangannya semoga dengan berkat penglihatan itu akan mengekalkan kamu berdua. Ah ha, baik. Nabi kata lihat jangan tak tengok. Ha, jadi hadis ni kata Imam Nawawi disunatkan meminang perempuan dengan melihat muka dia. Ah ha, nampak tak? Okey kalau mampu dekat dekat nak pergi dekat kereta tengok muka dia. Kena minta izin ke? Tak payah minta izin, boleh paksa dia tuan Bapa dah boleh paksa. Ya, nak nikah kena buka ah tak boleh. Kalau awak nak nikah saya lepas nikah bawa tengok muka saya. Mana boleh macam tu? tengok muka. Memang boleh. So buka muka dia, tengok muka dia, okey, rasa puas hati, boleh buat keputusan. Ya. Dan kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kata tengoklah mukanya dengan kamu melihat mukanya wahai Mughirah maka insyaallah semoga-moga akan berkekalan hubungan kamu kedua. Seolah-olah Nabi kata kalau kamu tak tengok, kamu tak pasti. Lagi kalau kamu tak tengok, tatap perempuan itu tidak memenuhi selera kamu. Betul tak? Kecantikan ni subjektif. Kadang-kadang kita tengok isteri orang ni tak cantik tapi bagi dia cantik, kan tuan-tuan? Betul tak? Dia ya, macam isteri saya. Mungkin bagi orang lain tak cantik. Tapi saya tengok isteri saya dia cantik. -cantik. Sebab tu saya kahwin dengan dia tuan-tuan. Tengok. -tuan. Ya. Ha, jadi tengok kita rasa okey. Kita rasa tenang hati kita. Mata kita rasa selesa. Kita kahwin. Kalau tak tengok. Takut-takut menyesal. Alamak muka dia bukan tes akulah. Alamak muka dia bukan seperti aku ingatkan. Aku ingat muka dia putih. Rupanya gelap. Haa. So menyesal. Bila menyesal ni syaitan dok cocok, dok cantik punya cocok tuan-tuan. Apa jadi? Kita nampak perempuan lain tu ada affair dengan perempuan lain. Ya. Nak ceraikan sayang pergi Thailand nikah. Bila nikah kat Thailand, bini yang pertama tu dok kita buat tak tahu kita malas nak layan. Pasal apa? Menyesal. Sebab, tak. ataupun dia cerai kan. Dia cerai pasal dan sebagainya. Ini pun satu masalah juga. Tapi dalam hal ini tuan-tuan kita kena lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak hikmah itu supaya apa? Perkahwinan ini bukan satu jangka masa pendek. Bukan macam kita beli kereta tak puas hati, kita jual. Ada kawan saya lah, kawan saya ni dia kaya tuan-tuan, dia ada restoran. Ya, restoran kaya lah, dia memang pemurah dan rezekinya murah. Dia beli kereta BMW. Ya. Kawan saya seorang lagi cerita dia bawa kereta kereta BMW, lepas tu kereta kereta ni tak sedap lah. Ya. Pakai dua tiga terus jual kereta BMW dia beli kereta Mercedes pula. Ha, dia suka kereta Mercedes. Perkahwinan bukan macam tu tuan-tuan. Boleh rasa tak best lah macam tu. Tak? Nampak tak? Ya? Ha, tak boleh. Dia kena ada betul-betul rasa dah tenang hati tu. Ya? Tanya ada aib tak? Awak ni boleh melakukan hubungan seksual ataupun tidak Ataupun kamu ni ada sakit yang tak boleh buat hubungan seksual Perempuan boleh tanya awak ni mati pucuk, ada mati pucuk ataupun tidak ha, Maka boleh dia tanya, boleh dia ambil Uh, maklumat tentang perkara ini nah, supaya jelas supaya tidak menyebabkan perkara itu uh, ada soalan Ghafur Rahman nah, keuzuran macam mana selain hit yang boleh isteri menolak ajakan nah, nanti saya jawab lepas ni hmm, ya nah, jadi itu adalah bapa nirahmati Allah Subhanahu Wa Taala maka dengan melihat muka perempuan yang bakal kita nikahi ini tuan-tuan maka insyaAllah kita akan mendapat berkat Nah, kita akan rasa puas hati. Nampak tak? Dalam riwayat selain pada muka, disunatkan kita melihat tapak tangan. Nah, dan tapak tangan kita tahu dia ni gemuk ataupun kurus. Betul tak? Ada orang suka gemuk. Betul tak? Tengok tangan tu kurus sangat. Oh, ada tak suka kurus sangat. Ada suka sederhana. Jadi tangan tu ulama kata hikmahnya boleh tahu kesuburan wanita itu sendiri. Ya, begitu juga dengan melihat tangannya juga dapat tahu Uh, dia ni Size badan macam mana Zaman dulu kan susah kan Pakai jubah besar-besar Tak tahulah dia gemuk kurus Tapi dengan tangan tu boleh tahu Boleh judge dia tu kurus Ataupun terlalu kurus Ataupun gemuk Ataupun terlalu gemuk hmm, Ya ha, Itu boleh disebutkan sebegitulah Dalam hal begitu Ya ha, Tapi lebih tu tak boleh tengok lah Tak boleh tengok Dan uh, Zaman sekarang ni lain pula ha, Zaman sekarang ni dia <laughs> Lain ha, Zaman sekarang ni boleh pula Senang perempuan pakai seksi-seksi depan lelaki. Ha, ah, ni, satu benda yang tak bagus lah. Satu benda yang tak sepatutnya berlaku lah. Satu benda yang kita rasa Allah. Ianya merupakan satu ancaman atas uh, maruah wanita itu sendiri. Yang mengganggu gugat maruah wanita itu sendiri dan ahli keluarga. Pakai ketat-ketat. Orang dah tahu dah badan macam mana. Susuk tubuh boleh gambarkan. Bila tengok wanita pakaian sekarang ni boleh gambarkan si ada berangan untuk buat seksual dengan dia. Wah ini ini satu benda yang sangat-sangat memalukan dan menjatuhkan maruah atau memperhinakan maruah wanita itu sendiri dan ahli keluarga bapa mak bapak kena ambil berat tentang perkara ini. Begitu juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita tak boleh tengok jauh seumpamanya kita boleh wakilkan perempuan lain mahram kita kakak kita mak kita pergi tengokkan perempuan tu. Patut di describe kan ya. Baik tak nak tengok macam mana perempuan boleh ya dia tetap juga tengok buka dengan tapak tangan. Tak boleh lebih daripada tu. Katakanlah saya dekat England nak nikah dengan seorang perempuan, nak tolong pinangkan, minta mak kita tengok. Nah, boleh tak? Boleh tak ada masalah. Boleh tengok tak leher ke tak boleh? Tetap tak boleh. Tengok rambut tetap tak boleh pasal apa? Takut dia akan bagi tahu kepada Hah! lelaki itu tentang auratnya. Ya, cuma lebih boleh apa? Nabi kata tengok perempuan itu wakil pada lelaki Nabi kata dekat pada dia cium bau mulut dia. bukan cium mulut, cium bau mulut dia. Mulut dia wangi atau tidak? Nak tahu dia ni jaga kebersihan. Kalau perempuan tu baik dia akan bersiwak, dia akan setiasa jaga bau mulut dia. Sebab apa? Nanti kalau dah kahwin mulut berbau, ai suami pun pening kepala tak? Dan dari riwayat hidup hidu dia punya tengkuk dia ataupun bahu dia. So kalau kita bau ni bau tak dekat kat bau tu kan? Eh, bau ketiak, ke bau apa? Ani ah, tahu, perempuan ni tak jaga kebersihan. Nabi kata, tengok buka tapak tangan, bau mulut dia, berbau atau tidak, daripada mulut berbau atau tidak, kita tu dia bersih atau tidak. Kalau mulutnya wangi, dia seorang wanita yang jaga kebersihan. Dan begitu juga kalau bau dekat bahu dia ni, bau busuk, bau ketiak, ini maksudnya wanita yang tak jaga kebersihan. Ha, tak jaga keterampilan dan seumpamanya. Ya? Dan Nabi SAW, SAW tengok betis je. Ha, dia boleh tengok betis je. Kalau mak kita nak pinangkan perempuan, dia boleh tengok betis wanita dipinang tu. Pasal apa? Daripada betis itu boleh tahu dia gemuk ataupun kurus. Ha, nampak tak? Ya, wanita kalau kita nak tahu dia gemuk atau kurus, tengok betis dia. Kalau betis dia besar, tembam semacam, badan dia besar lah. Ya? Ha, tapi nak describe lebih daripada itu, buah dada ke punggung itu haram. Tidak boleh sama sekali. Ya, Walaupun perempuan boleh tengok uh, aurat, tapi describe-kan kepada anaknya wakil tidak boleh haram sama sekali. Tidak boleh menceritakan. Ya baik soalan yang kita kembali kepada soalan ditanya oleh Encik Goffor dia kata macam mana selain daripada haid apakah alasan lain suami isteri boleh menolak ajakan seks daripada isteri ya maksudnya ya uh, ke kan dalam hadis kalau suami ajak melakukan hubungan seks dia dia tolak maka malam tu dan isteri suami marah maka rentetan daripada dia menolak ajakan suami itu malam itu dia mendapat laknat daripada para malaikat. Ha tu dia. Maksudnya tanggungjawab isteri mestilah melayan kehendak seks suami. Ingat tak? Kalau suami dia memberi makan, dia memberi minum dan seumpamanya, ya, sediakan tempat tidur, mak pakaian, ha, isteri pula kalau tak ada keuzuran wajib melayan kehendak suaminya. Baik, kalau haid, haid wajib tolak. Ya. Haid boleh tak buat hubungan seks? Boleh, tapi yang ringan-ringan. Maksudnya, kecuali yang tak boleh dia buat antara pusat dan lutut. Kalau mazhab syafi'i, dia boleh selain daripada antara pusat dan lutut. Selain tu boleh. Macam Nabi SAW, ketika sedar syahid, Nabi suruh sedar syah pakai kain, tutup antara pusat dan lutut. Uh, yang lain Nabi eh, maksudnya separuh seks. Tapi uh, pendapat lain mengatakan boleh ataupun antara pusat dengan lutut tetapi tidak boleh duhul saja. Duhul tidak boleh. Maksudnya masukkan kemaluan lelaki dalam kemaluan perempuan tak boleh. Ya. Baik. Uh, tapi kalau suami nak ringan-ringan ketika head, nah, uh, wajib layan. Tapi kalau diyakini, kalau dilayan juga, suami akan melakukan hubungan seks iaitu memasukkan kemaluannya dalam kemaluannya itu yang dalam keadaan haid dia wajib tolak. Ha, nampak. Okey. Baik selain daripada head ada tak keuzuran-keuzuran lain? Ya ada keuzuran lain. Contoh ya contohnya apa? Contoh sakit, tak sihat. Yang mana dia tak boleh nak layan kalau dia bagi berhubungan seksual akan menyebabkan dia lagi bertambah sakit dan seumpamanya ataupun dalam keadaan Uh, dia tu penat terlalu penat terlalu penat sangat so terlalu penat tu hukumnya sama seperti yang sakit juga hmm, ya yeah? uh, jadi itu tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala maka di sini kalau kita lihat uh, perkara ini bolehlah ada keuzuran yang dibenarkan syarak penat sangat ataupun disebabkan sakit ya yeah? ataupun disebabkan uh, suami ajak melayan hubungan seks tapi anak demam dia kena jaga. Anak tak boleh berpisah. Itu je. Ya, ada budak kecil. Tengah demam, perut berangin. Temp tu pula suami minta. Janganlah bang minta bang. Anak sakit ni bang. Biarlah dulu. Kata biarlah tenang. Eh saya nak juga. Oh tak boleh. Macam tu boleh. je masuk akal lah. Betul tak? Ya, tapi kalau anak semua dah tidur. Ah, ha, tak payahlah. Besok je lah bang. Dia tak penat. Dia malas. Dia tak demut. Ah, itu haram berdosa. Ya. Baru-baru ni ada terbaca tulisan tentang rogol dan rumah tangga. Suami ajak isteri tapi isteri tak ada mood ataupun penat mengurus rumah tangga dan lain-lain sedangkan suami berkeinginan pada hubungan seksual dalam kondisi macam ni berlaku kekezaliman pada isteri jika berlakunya hubungan itu ustaz ya eh, ini golongan liberal lah liberal liberal ni dia kata rogol dalam rumah tangga tanpa ada mood dia kata tak penat tak apa tapi suami isteri tak nak tak boleh paksa ya tapi dalam Islam boleh paksa kalau tanpa uzur syar'i i. Tapi kalau isteri terlalu penat, penat sangat. Memang betul dia penat. Tapi bukan penat yang kita tahulah nampak isteri penat. Oh, penat lah bang. Ya? Tapi kalau isteri buat-buat bohong, tak penat, dia buat betul-betul penat, berdosa besar. Memang kena laknat langkau. Ya? Tapi kalau dia betul-betul penat, ya Allah tak larat, hukumnya sama seperti sakit, dia boleh tolak. Ya? Ha. kalau suami paksa juga dalam keadaan macam itu, maka boleh dikatakan berdosa lah. Ya, sama juga isteri dalam pantang kan lepas dua tiga hari bersalin baru seminggu dua dia ajak tak boleh ya. paling tak pun kena habis nifas bila dah apa sebulan dua bulan ada kata tiga bulan ya. tak boleh ikut doktor kata janganlah seminggu lepas tu apa buat ke tak ada jadi ha, jadi kalau liberal ni dia ya rogol lalu rumah tangga ini adalah slogan liberal ya tak ya tapi kalau sekadar tak ada mood tak letih tak sakit tak haid kalau dia tolak haram berusaha tapi kalau tak ada mood disebabkan penat sangat siang mengurus rumah tangga. Ya, ha, ini ialah masuk akal kalau ditolak. Tapi ingat kalau buat-buat penat menipu dosa besar malam tu kau kena laknat habis-habisan dengan malaikat. Laknat ni apa? Barakat hilang, rahmat Allah hilang, selak-selak malapetaka petaka turun. Ya, isteri suami teraniaya kalau dia doa keburukan boleh ya tapi tak adalah kalau kita minta kita ajar suami semua beriman macam tu. Ya. Ha, jadi Rogol di dalam rumah tangga, hati-hati, kita tak tolak, kemungkinan ada, paksaan yang tak sepatutnya, ada yang jenis suami minta hari-hari. Hari-hari okey, tapi satu hari, dua, tiga kali. Ha, itu sampai isteri dah pernah sakit sangat kemaluan dia. Ha, itu ya, itu mungkin adalah ciri-ciri. Saya, saya tak setuju juga istilah rogol -ro rumah tangga ni. Ada ciri-ciri rogol dalam rumah tangga. Ha, tapi istilah ni biasa diperjuangkan oleh golongan, Uh, apa liberal ha, termasuklah loyal-loyal liberal ni tuan-tuan ya, tuan -tuan. ya? Ha, kita ada pertimbangan ya sakit ke ataupun hari-hari minta sampai 2 3 kali tu ha itu tak patutlah ya mintalah seminggu 2 3 kali ke okeylah kan ya tapi kalau hari-hari tu tak adalah nak paksa isteri time tengah basuh baju pun dia oh, bila time relax time dia tengah tak ada apa-apa itu dah ceritalah tapi ikut keadaan ni ya, wallahu alam yang baik seketika itu saja ya sebab itulah kita dapat kongsikan bersama mudah-mudahan kita mendapat rahmah dan barakah daripada apa yang kita bincangkan pada hari ini. Semoga moga kita dapat uh, kebaikan daripada majlis ilmu ini insya-Allah. Insya-Allah kita akan bersambung pada minggu hadapan hadis yang ke-24 iaitu pada hari ini kita belajar uh, sebanyak uh, dua hadis. Insya-Allah kita akan sambung pada minggu hadapan bertemu lagi dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada uh, Maha Al-Munir dan tuan-tuan yang masih melihat saya mohon supaya dapat mengulurkan derma untuk anak yatim dan asnaf yang belajar di mahat ini nombor akaun ada tertera untuk kita sedekah bagi Maha Al-Munir kita menyumbang inilah amal jariah tuan-tuan insya Allah akan berkekalan sampai di akhirat dan sumbangan ini tuan-tuan akan membela tuan dekat akhirat nanti. Sumbangan ini tuan-tuan akan menjadi payung tuan-tuan dekat akhirat daripada panas mentari yang sangat dahsyat. Ya setakat itu saja dapat saya sampaikan. Mohon maaf yang baik hanya daripada Allah Subhanahu wa taala kekurangan kesilapan datang daripada diri saya sendiri. Aku qulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما وتفرقنا من بعد تفرق معسومة اللهم لا تدع في مقامنا هذا من الا غفرته ولا هم الا فرجته ولا دين الا قضيته ولا مريض الا شفيته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته